ada dua benda nak buat. Kita nak buat kawalan perosak yang agak menarik menggunakan. And if it works. Ini bukan nak riang gembira je. Benda ni, ada apa dalam ni? Yeah, sulfur and some other stuff. So, when you light this up, it will produce a smoke, right? The smoke can actually deter some pest. So, that's why kita nak tunjukkan, selain boleh bergembira, kau boleh buat kawalan perosak. Cucuklah sini. Satu. Kau kita patut buat malam dah ni. Kan? You know what? Next round, we bring your colok. At least kau boleh doa. Lighter. Angin mana? Sun. That way. Boleh lah. Ya. Yeah. Let's see what happens. Berapa lighter korang bawa? Lemah. Bawa lah ni. Pasang lah ni. Jadi pun. Jadi pun. Patutnya buat ambil je lighter bawa lagi. I forgot to. Teddy pun. Weh. Tak boleh. Ke lighting kau habis. Tak ada. Okay. Yeay. Selamat Hari Raya. Ada smoke? Light up. Start lighting up. Okay, basically kita buat je benda ni. Tapi we actually apply wood vinegar juga. Tapi kita tak apply dia dekat sangat. Kita apply hari apa? Tuesday. Betul, Selasa. My brain tak boleh nak compute laju sangat sekarang. Pasang. Somebody tolong ambil gambar. Masa benda dekat-dekat masa tengah jadi. This must be in the report. Kan angin ni kuat sangat sampai dia kena bau sebenarnya. Tak bau pun. Bawa. Kau korang kena gunakan benda untuk mencucuk api tu. Can somebody ambil spade because we need to buat keluar satu padi. Take a spade, take a bucket, isi air. We'll do the rice review now. Rice review mungkin buat different video lah kot. Spade kecil je untuk keluarkan padi. Spade, trowel, whatever. Dah keluar bunga dah. Kenapa kita buat? Okay, buat kawalan perosak sebab padi dah keluarkan bunga. Tengok, tangkai dah keluar. Tengok apa jadi bila kawalan perosak tak ni. Jadi kosong. Kesian. Masih baik ini observation je. Oop, aku telah keluarkan. Did I do that? Aku telah berjaya musnahkan dia. Tapi kan, memang tak boleh pun sebab nampak macam tak berisi. Dia patut bukan susu punya stage ke sekarang? Tak keluar susu pun, dia keluar angin je. So, air stage. Weh, tak menyala. Letak air. Ya, letak air. Kita nak clearkan tanah daripada akar. Nampak bunga dia. Kan? Mungkin kita kena buat malam lah. Burn this. I don't have lighter. Siapa ada lighter? Burn this. Kita boleh bakar satu Dibakar kot sebab siram dia. Kering lah. Kenapa korang ada satu lighter? Okay.
Eh, lemah. Tak ada ke? Tak ada. Api dia habis. Ke dia tak ada controller? Alah. Betul? Itu je lah yang ada? Ya. Air panas sikit. Kau air panas? Kena duduk. Susahnya hidup. Kau kita kena buat unggun api kat situ? You know what? I think kaki kita patut. Itulah. I think kita patut buat unggun api lah. Can we get something dry untuk buat unggun api? Ada jerami. Boleh lah. Boleh lah. Buatlah kat sini. Lepas tu bagi sentrum, beri sate. Cik apa yang cakap tadi? Tak ada lecturer datang sini. Yelah, sebab bila aku datang tu jadi merepek-repek kan. Ha. So mungkin kau boleh. Anybody got beloved family to cremate? Cepatnya habis. Oh, ke sebenarnya macam kejap. Stupid idea coming in. We make like a 4 piles or 5 piles. Bila benda ni dah jadi unggun api, kau balik mercun dalam tu. Kan. Let's do that. Tukar plan. Ini satu buat satu fire pit here, satu fire pit. So ada total 7 lah kot. Yep. New way going in. Kita buat fire pit, unggun api. Lepas tu bila unggun api tu tengah menyala, kita baring bunga api dalam tu. Patut ke cakap jangan cuba di rumah? Well, kalau rumah kau tak buat benda ni. Yes, kau boleh cuba tanpa pengetahuan mak dan ayah. Sebab mak kau akan bising. Kan? Mak aku bakal bising kalau tahu aku buat benda-benda pelik-pelik macam ni. Tak ada benda kering lagi ke? Tu banyak daun kering. Sana. Kan tak cukup kat sini lah. Kau kita kena ambil sikit situ. Jom. Buat botol palang. Kan. Diorang potong bagi lembu makan ke? Kena ambil sikit. Banyak ni ada. Nah, hidup kena resourceful. Aku tak rasa siapa-siapa pernah bakar buka dekat in any part in kat ladang ni. Well, siapa pernah tanam padi tengah hujung dunia kan? Tajam lah benda tu. Dia ada. Yeah, you need to be careful. Dia macam ada splinters. Yeah, buluh. Boleh lah tu. Let's try one. Bakar. Mana ada kaku? Lighter. Pakcik pun masa ni lah nak potong rumput. Aku tu buang letak. Macam tak sakit? Ya. Okay, let's burn. Bakar. Kalau orang tanya kita buat apa? Barbecue. Bakar dulu. Wah. Keluar api. Bayar api dulu. Yap. Bakar dulu. Bagi dia keluar api.
Susahnya tanam padi bukit. Oi, tak cukup oksigen. Jadi tak? Ke asap ni dah cukup sebenarnya? Aku sibuk. Okay. Check. Jadi ke? Tak jadi ke? Ah, boleh lah tu. Kan. Alright, selamat raya. Okey, kita kena bakar satu je sebab asap dia agak banyak. Angin ni tadi tak nak tadi datang kuat sangat. Sekarang datanglah angin pergi belah sana. Tiup, tiup sana angin. Go angin, go. Go angin, pergi sana. Bau, bau, bau. Okey. Ada tak bot merah tu? Something bot. Kipas, kipas. Ambil bot, kipas. Kipas dia ke sana. Kipas, kipas, kipas. Can you take something untuk fold this over, this thing? Yeah. Nampak kan? Asap tu masuk dalam cukup kot ini. Mungkin sikit lagi kot sebab bahagian mesti tak kena. Mesti tak kena. So kita bakar kat sini. Kalau macam ni kan pokok hazit lah yang paling tak ada perosak sebab dia dapat asap paling banyak. Hazit tu. Siapa suruh kau potong rumput tu sekarang kan? Dia tak pergi sini lah. Mungkin kita kena bakar kat sini kot. Boleh lah kot sini. Angin tu sini. Kau bakar sini. Sebab kita nak bagi kena yang ni. Ini tak apa. Ini lagi tak apa. Ah, sini lah, sini. This, this. Yup. Okay, bakar, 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 bakar. Bakar. Ada macam lagi, letak macam lagi. Kita boleh buat barbecue kan kat sini. Bagi tau. We need to burn everything. Just this part. Finish this one. Mungkin ni tak belajar dalam buku. Sebab ni memang ajaran aku. How do I know? I saw my grandma buat. Pokok yang dekat dengan asap, pokok tu tak ada kena serangan penyakit. Tapi dia akan mati. Kejap lagi tu jadi kacang goreng. Patut kan beli sosis kat Centrum. Macam sesi aja api yang ada kat sini kan. Okay, okay. Kesini sikit, bagi asap ke C.
sini, sini, sini. Tu kotak tu ada. Kotak tu macam keras. I think you need to kipas from this kot. Pergi ke sana. Yep. Okay. Nampak tak asap tu masuk je celah pokok? Yeah, that's what you want. Dia akan memedihkan mata serangga. Dan juga menutup liang pernafasan serangga. Sebab serangga mana ada lubang hidung. Dia gunakan liang pernafasan kat abdomen dia. So siapa suruh kau datang sini? Sekarang kau dah lemas. Ah, boleh je. Ni macam tak kena lah. Kesian dia. Boleh lah. Itu pun macam boleh dikorbankan. Boleh lah tu. Okay. Ha, kawalan perosak semula jadi. Mungkin dalam buku tak ada kot. Sebab orang risau kau akan membakar satu hutan dengan kaedah ni. Tapi if you know how to control the fire, okay je. Yes, yes, kembali lagi, kembali lagi, kembali lagi. Ambillah gambar for your report. Kan kau nak kena report. So I think untuk control benda ni maybe kena ada in the coming weeks, maybe kena ada 2-3 piles sekot. 2 or 3. Sebab angin ni macam datang tak dia tak even. Yeah. Okay lah tu. Itu dah stop ke saya? Okay, cuma one thing about this technique. Before you go home, make sure you pour water. Kan? You don't want to burn the whole faculty. Even though there's so much I want to do so. Okay. Okay. You know, next time kita buat, we'll should bring potato. Lepas tu wrap dia, kita boleh buat jacket potato dalam ni. Kan? Kau tahu tak, kat UK tak boleh buat benda ni? Ya, open burning. Tapi, boleh buat. You just need to control the fire. Yes, macam tu. Okay. So next week, siapa-siapa ada surat cinta, you hate somebody, buang lah tu. Hate you so much. Hate you so much. Tahu tak? This thing has turned into ashes, reduced to ashes. You can compile the ashes, jadikan fertilizer. Oh. Yeah. This is satu lagi sumber liming agent. Kalau tak ada liming powder. Oh, okay. Sebab ini adalah alkaline. Alkaline. Powder. Kan? Abu. Yang guna sampah-sampah sarap tu juga sama juga. Okay, sampah sarap kita takut dalam tu ada plastik. Sebab dalam plastik, dia degrade, dia jadi toxic.
Ini kita tahu ada siapa tak plastik ke? So bila dia dah terbakar, reduce down macam ni, dia dah jadi what we call as amorphous carbon. Semua mineral dalam tu, kejap lagi kalau hujan datang, mineral tu terus boleh masuk dalam tanah, pokok boleh guna. Dia tak dipegang dalam struktur biomass pokok dah macam tu. Macam tu kan pokok apa tak jadi baja lagi. Sebab unless kalau dia dah dikompos, tapi dikompos kan 6 bulan lambat. Nak cepat 6 minit, ni. Alright. Okay, alright, okay. I think that's about it. Kita buat review Fadi lah. Let's do review Fadi.